Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada tengah hari ini kita sama-sama dapat hadir ke rumah Allah Subhanahu wa taala terlebih awal untuk kita menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala untuk kita menunaikan salat fardu Jumaat yang dikatakan sebagai hari raya mingguan, hari raya ataupun berkumpulnya umat Islam ini pada setiap minggu. Maka ia wajib, salat fardu Jumaat ini wajib ke atas lelaki yang mukallaf, yang sudah akil baligh, dan sama-samalah kita menyahut seruan Allah Subhanahu wa taala dengan memperuntukkan masa untuk sama-sama kita salat fardu Jumaat 2 rakaat dan mendengar khutbah Jumaat. Dan sebelum itu, seperti biasa, eloklah untuk kita sama-sama memperingati antara satu sama yang lain dalam masa lebih kurang 20 ke 25 minit ini, untuk kita mengisi ruang yang ada, untuk kita mendengar pesanan-pesanan daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga Nabi SAW berdasarkan hadis-hadis yang sahih dan nasihat para alim ulama kita. Mudah-mudahan nasihat-nasihat ini yang kita dengar daripada Al-Quranul Karim dan hadis Nabi SAW memberikan cahaya kepada diri kita, insya-Allah. InsyaAllah pada tengah hari ini kita sama-sama nak membincangkan ataupun berkongsi tentang perkara yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan secara terus di dalam Al-Quran berkenaan dengan penyesalan orang yang kufur ingkar kepada Allah dan kegembiraan orang-orang yang beriman di akhirat kelak. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala menggambarkan dan menceritakan penyesalan orang-orang yang telah melakukan kekufuran melawan Allah Subhanahu wa taala di muka bumi ini sewaktu dia hidup, dan kegembiraan kepada orang yang melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila di akhirat nanti, tuan-tuan, kita ada dua golongan sahaja. Sama ada golongan yang termasuk daripada golongan sa'idun, orang-orang yang gembira, ataupun golongan yang kedua, na'udzubillah min zalik, kita minta daripada Allah dijauhkan kita termasuk dalam golongan ini, iaitu disebut sebagai golongan syaqiyun, orang yang celaka, orang yang rugi, dihina oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dunia ini adalah tempat untuk kita tentukan nasib kita, untung buruk kita ini di akhirat kelak. Sebab itu kita bincangkan dan kita kongsikan bagaimanakah gambaran dan juga sesalan orang-orang yang kufur ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, melawan Allah dengan secara terang-terangan ataupun tidak mengamalkan apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala,
dan kegembiraan bagi orang-orang yang beriman, bersabar melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, sebab itu dalam surah Al-Balad yang biasa kita dah hafal lah surah ni. Surah Al-Balad ayat yang ke-10. Dalam hidup ini Allah Subhanahu wa taala berikan kita dua jalan yang Allah Subhanahu wa taala berikan pilihan kepada kita. Wa hadainahun najdain. Wa hadainahun najdain. Pada surah Al-Balad ayat yang ke-10 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan, dan kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan. Satu jalan kebaikan, satu jalan kejahatan. Jadi kita pilihlah. Jadi untuk kita buat pilihan yang tepat, perlu ada satu mekanisme ataupun satu modul ataupun satu perkara yang boleh kita melakukan pilihan itu dengan tepat, iaitu dengan berpandukan Al-Quran dan juga sunnah Nabi SAW berdasarkan hadis-hadis yang sahih. Jadi tuan-tuan memilih untuk datang awal ke masjid-masjid, ke surau-surau, ini pilihan. Ada juga yang tak datang lagi, dan ada juga yang tak akan datang. Walaupun dia bagi tahu bos dia, saya nak pergi solat Jumaat, keluar awal sikit nak dengar tazkirah. Tak ke mana dah pergi, orang keluar masjid, keluar surau. Okey. Kereta jenis apa? Proton Persona AMX 6593. Sila alihkan kenderaan AMX 6593. Okey. Baik. Jadi hidup ini pilihan. Jadi tuan-tuan boleh hadir ke rumah Allah Subhanahu wa taala lebih awal. Kita tahu fadilat kelebihan, kita dah bincanglah dulu. Jadi itu pilihan. Jadi orang nak kelebihan, nak pahala lebih, dia tahu dengan kehidupan ini, inilah peluang dia untuk dia beramal soleh. Sedaya upayanya untuk menambah amal-amalnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila dia dilelapkan mata, ditarik nyawanya oleh Allah Subhanahu wa taala, tak ada peluang dah. Jadi benarlah kata Allah Subhanahu wa taala, wa hadainahun najdain. Dan kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan, iaitu jalan kebaikan dan jalan kejahatan. Jadi pilih. Hidup ini pilihan kita masing-masing. Baik. Kita merujuk tuan-tuan dalam surah yang kita akan bacakan pada hari ini. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam surah Al-Fajr berkenaan dengan perihal penyesalan orang-orang yang kufur dan juga orang-orang yang gembira, yang orang-orang yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala beriman di hari akhirat. Tuan-tuan boleh rujuk dalam surah Al-Fajr ayat yang ke-21. Tuan-tuan boleh rujuk surah Al-Fajr ayat yang ke-21. Allah Subhanahu wa taala sebut, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. Ini perihal Allah Subhanahu wa taala gambarkan orang-orang yang menyesal. Nak menyesal ni tuan-tuan, menyesallah kat dunia. Bila dah kita masuk dalam lubang kubur, tak ada guna dah menyesal. Tiada guna lagi dah. Kalau nak menyesal, nak kembali kepada fitrah manusia sekarang ini, tak ada istilah terlambat, Allah Ta'ala tak terima kita dan sebagainya, tak ada. Selagi Allah Subhanahu wa taala berikan kita nyawa ini dan kehidupan ini,
Allah Ta'ala berikan peluang untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengherdik golongan-golongan ini, golongan yang melakukan kerosakan di muka bumi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka, jangan buat demikian, jangan buat kekufuran, kerosakan itu. Kerana apabila digoncangkan bumi ini berturut-turut, maksudnya bila berlaku kiamat ini, bila berlaku kiamat ini, apakah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala orang-orang yang kufur ini? Tuan-tuan rujuk pada ayat yang ke-17, 18, 19 dan 20. Ayat ini Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan ciri-ciri orang yang akan menyesal di akhirat kelak. Orang-orang yang akan menyesal di akhirat kelak. Yang pertama, kita minta dijauhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sikap ini. Kalla balla tukrimunal yatim. Sebenarnya kamu tidak memuliakan anak yatim. Ni orang yang tak memuliakan anak yatim, memandang sinis, memandang rendah kepada anak yatim ini orang-orang yang akan menyesal di akhirat kelak. Kita santunilah anak-anak yatim ini, tuan-tuan. Yang kedua, wala tahadduna ala ta'amil miskin, dan kamu tidak saling mengajak ataupun memberi makan orang miskin. Kamu jaga perut kamu saja, pentingkan mulut kamu saja. Orang miskin yang tak rasa ayam, tak pernah rasa daging ni, kamu ambil hak dia, kamu biarkan dia. Ini golongan-golongan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala tempelak mereka ini akan menyesal di akhirat kelak. Yang ketiga, wa ta'kuluna at-turatha aklan lamma, dan kamu memakan harta pusaka dengan cara mencampur baurkan yang halal dengan yang haram. Kamu tipu nak dapat harta pusaka kamu itu. Kamu curi, rampas, ambil harta anak-anak si mati, dan kamu kena bagi hak-hak itu kepada anak-anaknya. Kamu ambil, kamu tipu. Orang yang makan harta pusaka secara batil, dia campurkan halal dan haramnya. Dia ambil harta pusaka ini, dia jual, dia pergi umrah, dia tolong pula orang. Nampak dia tu baik, nampak dia ni mengamalkan agama, tetapi asasnya dia sama sekali akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang keempat, ini ciri-ciri yang Allah Ta'ala sebut orang yang kufur, orang-orang yang menentang Allah Subhanahu wa Ta'ala secara terang-terangan dalam ayat ini. Wa tuhibbunal mala hubban jamma, dan kamu mencintai harta benda dengan berlebih-lebihan. Ni 4 ciri ni, tuan-tuan. 4 ciri yang Allah Ta'ala kata Allah Ta'ala akan laknat orang ini, dia akan menyesal. Yang pertama, tak muliakan anak yatim. Yang kedua, tak beri makan pada orang miskin, orang yang memerlukan makanan, tak ajak langsung. Yang ketiga, makan harta pusaka dengan cara yang salah, mencampurkan yang halal dengan yang haram. Dan yang keempat, mencintai harta benda secara berlebih-lebihan. Sayang sangat duitnya, dalam banknya banyak angka, berderet angka, 7-8 angka. Kadang tak muat skrin tu, penuh duit. Sekejap-sekejap dia check online, ada lagi tak? Naik tak lagi? Naik tak lagi? Tapi bila ada program-program ibadah korban dan sebagainya, langsung tak nak ambil bahagian. Satu bahagian 900, 1000, mahal. Mahal, setahun sekali tu mahal. Tengok handphone dia pakai, mahal tak mahal? Jadi jangan berlebih-lebihan dalam kita mencintai harta benda kita ini. Harta benda ni penting, tuan-tuan.
Siapa kata tak penting? Tapi jangan berlebih-lebihan. Sebab apa? Allah Ta'ala sebut, kalau kamu ni berlebih-lebihan, harta ni bila disimpan, wa tuhibbunal mala hubban jamma, bila dah banyak dia sayang. Dan bila dah banyak, dah kumpul-kumpul, Allah Ta'ala sebut allazi jama'a malan wa 'addadah. Bila dah dia kumpul banyak-banyak, dia suka kira. Dia suka kira, tuan-tuan. Dulu kan simpan dalam almari, kejap-kejap buka kira, cukup tak? Takut ada toyol ambil. Tengok bawah bantal, oh ada lagi, kan? Suka kira. Sekarang ni online, tengok duit masuk, duit keluar. Tengok tally tak? Jangan berlebih-lebihan. Mungkin duit yang ada dalam akaun kita tu bukan milik kita. Akan diagih-agihkan pada anak kita. Yang milik kita yang kita masuk dalam tabung-tabung ni. Yang kita bantu orang tu milik kita. Jadi 4 ciri ini Allah Subhanahu wa taala kategorikan 4 orang ini, ciri 4 yang mereka lakukan kekufuran ini adalah orang-orang yang kufur di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ingatlah dalam ayat ini, kalla idza dukkatil ardu dakkan dakka. Dan apabila berlaku hari kiamat, bumi ini akan dihancurkan dan akan diratakan. Tidak ada pokok apa-apa, semua akan dimusnahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi bila Allah Taala sebut, aku akan musnahkan bumi ini, maka Allah Ta'ala sebut, وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا, dan datanglah Tuhanmu serta malaikat-malaikat berbaris-baris. Pada hari kiamat Allah Ta'ala datang dengan kemuliaannya, dengan sifatnya yang khas, bukan seperti manusia yang kita dapat gambarkan. Datangnya Allah Subhanahu wa Ta'ala sifatnya yang selayak baginya, bukan seperti makhluk. Ini adalah tafsiran ulama salaf yang terdahulu. Hadirnya Allah Subhanahu wa taala dengan sifatnya yang selayak baginya. Kita pegang yang itu. Baik. Dan kata Imam Ibn Kathir, peristiwa ini berlaku setelah manusia berarak mencari orang yang mendapat memberi syafaat kepada mereka. Bila berlaku huru-hara kiamat ini, bila malaikat ini berbaris-baris untuk menghitung amalan kita ini, kita manusia ini akan cari merata-rata syafaat. Apa maksud syafaat? Penolong kita. Penolong kita, syafaat kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita banyaklah berselawat, hidupkanlah sunnah. Apa syafaat kita lagi? Syafaat Al-Quran. Al-Quran yang kita baca pagi, petang, siang, malam, yang kita amalkan, akan menjadi penolong kita. Maka syafaat pada hari itu adalah syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya mereka bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menerima dan mengatakan, akulah orangnya yang dapat menyelesaikan masalah kamu ini. Kata Imam Ibn Kathir dalam menafsirkan, apabila Allah Subhanahu wa taala mengarahkan malaikat ini berbaris-baris untuk menghitung amalan orang-orang yang melakukan apa saja amalan yang baik maupun yang buruk, syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam akan membantu kita. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyelesaikan masalah ummahnya dan manusia seluruhnya dengan kuasa syafaatnya yang besar yang Allah kurniakan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari dan Muslim. Doalah tuan-tuan, doa Allah Subhanahu wa taala memberikan syafaat Nabi SAW kepada kita. Salah satu cara harian yang kita nak dapat syafaat Nabi SAW, iaitu dengan kita banyak berselawat kepada Nabi SAW. Paling kurang 10 kali. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Ataupun Allahumma salli ala Muhammad. Ataupun tuan-tuan banyak masa lapang, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Ini selawat Ibrahimiyah. Selawat yang kita baca sewaktu kita tahiyat akhir. Selawat ini diulang-ulang.
Orang yang banyak selawat kepada Nabi SAW, insya-Allah. Lebih-lebih lagi, selawat pada hari Jumaat ini digalakkan oleh Nabi SAW untuk kita perbanyakkan. Kerana selawat-selawat yang kita baca pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain, Jumaat ni special sikit. Nabi suruh fa'aksiru, kamu perbanyakkan Jumaat ni. Banyakkan selawat kepada Nabi SAW. Dan Nabi SAW akan memberi syafaatnya melalui amalan azan ni, tuan-tuan. Bila kita dengar azan, kita berpeluang mendapat syafaat Nabi SAW. Yang pertama sekali, Nabi SAW sebutkan, bila kamu dengar azan, jangan bercakap. Maksudnya diam. Diam. Itu yang pertama. Yang kedua, menjawab apa yang disebut oleh muazzin, oleh Bilal itu. Kecuali hayya 'alas salah, hayya 'alal falah. Yang pertama diam, yang kedua menjawab azan. Yang ketiga membaca doa wasilah itu. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammati was-salatil qa'imah. Baca. Yang keempat, tuan-tuan, berselawat kepada Nabi SAW. Sebelum kita baca doa wasilah itu, La ilaha illallah, Bilal azan nanti. Sebelum baca doa Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah itu, berselawat kepada Nabi SAW. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian barulah baca doa wasilah. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah was-salatil qa'imah. Sampai habis. Kata Nabi SAW, orang yang buat 4 perkara ini, dia diam, dia jawab azan, dia berselawat kepada aku, dan dia baca doa wasilah, wajibat lahu syafi'at. Wajib ke atasnya syafaat aku. Wajib. Jadi ambillah peluang ni, tuan-tuan, dengar azan. Tapi jangan dengar sajalah. Pergilah tempat di mana azan diazankan. Mana kita dengar laungan itu, pergi untuk salat. Itulah yang terbaik. Jangan kata bila kita ajak dia, jomlah kita pergi masjid, tu dengar azan tu, InsyaAllah saya dapat syafaat lah. Saya dapat syafaat lah, Ustaz sebut tadi. Jawab azan pun tak jadi juga, tuan-tuan. Kenalah ada bukti. Selain kita ambil peluang jawab azan itu. Dan bila para malaikat ini bersaf-saf, bersiap sedia menjalankan perintah Allah Subhanahu wa taala, dan banyak juga ayat-ayat yang lain, orang-orang yang ingkar itu tidak menunggu melainkan kedatangan Allah kepada mereka dalam lindungan-lindungan awan dan bersama dengan malaikat yang menjalankannya. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi zulalin minal ghamam wal malaikatu wa qudiyal amr wa ilallahi turja'ul umur. Tiada yang mereka nanti-nantikan melainkan datangnya Allah dan malaikat pada hari kiamat dalam naungan awan, dan putuskanlah perkaranya, dan hanya kepada Allah dikembalikan segala urusan. Baik. Jadi ini adalah ayat-ayat sifat Allah yang disebut sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita menerimanya dengan beriman kepada Allah, bersifat demikian, serta dalam masa yang sama ingat bahawa tiada sesuatu pun yang menyamai Allah Subhanahu wa taala. Baik. Dan pada ayat yang ke-23 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan waji'a yawma idzin bi jahannam yawma idzin yatadhakkarul insanu wa anna lahu dzikra. Pada hari itu diperlihatkan neraka Jahannam. Allah Taala akan perlihatkan ini neraka. Dan pada hari itu ingatlah manusia, akan tetapi tidak berguna lagi mengingati itu baginya. Tak guna dah. Bila Allah Taala persembahkan, ni neraka bagi orang yang kufur, orang yang melanggar perintah Allah, waktu tu nak menyesal tidak berguna lagi. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada hari itu neraka Jahannam
telah dinyalakan apinya, siap sedia untuk mencampakkan orang yang kufur ingkar kepada Allah, dan diperlihatkan kepada manusia yang akan masuk dalam neraka. Ini listnya. List orang yang akan masuk neraka ni. Waktu tu keluar list nama kita, menyesal tak guna. Menyesal tak guna. Saya ambil kesempatan ni tuan-tuan. Teringat hadis Nabi SAW. Nabi sebut kepada para sahabat, hari yang paling banyak dilepaskan ataupun hari yang paling banyak diberikan pelepasan dan pengampunan daripada Allah, orang yang sepatutnya masuk ke neraka Allah Subhanahu wa taala, tiada hari yang paling banyak Allah Taala lepaskan hamba-hambanya daripada neraka Allah adalah pada hari Arafah. Pada hari Arafah. Jadi balik ni tuan-tuan cek kalender, hari Arafah tu bila? Hari Raya Aidul Adha kita 10 Zulhijjah, insya-Allah kita akan raya 29 hari bulan 6, hari Khamis. Dan hari Arafah ini adalah 9 Zulhijjah. Maka pada hari Rabu itu, banyakkan doa. Doa apa? Doa diminta jauh daripada api neraka Allah Ta'ala. Doa yang sering Nabi baca. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Banyakkan doa ni. Ataupun doa yang selalu tuan-tuan imam kita baca. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min saqatika wan nar. Ustaz, panjang sangat doa. Ada yang pendek? Ada saya bagi. Baca. Doa ni pun semua boleh hafal. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Kita hafal juga. Hafal lah doa makan ni. Di hujungnya ada wa qina adzabannar. Jadi pada hari Arafah itu banyakkan berdoa. Doa sungguh-sungguh. Ya Allah, mudah-mudahan aku terlepas daripada hamba-hambamu yang dicampakkan ke dalam neraka Allah. Pendek lagi, waqina azabannar. Dan pendek lagi, baca doa dalam bahasa Melayu. Ya Allah, jauhkanlah aku daripada api neraka. Tu pada hari Arafah. Boleh. Allahumma ajirna minan nar. Boleh. Apa saja doa. Bal kadzabu bis-sa'ah wa'tadna liman kadzdzaba bis-sa'ati sa'ira idza ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyuzan wa zafira. Bahkan mereka mendustakan hari kiamat. Mereka tak percaya hari kiamat ni. Tak ada, dah mati-matilah. Dunia ni tidak akan musnah. Dia tak percaya. Dan kami menyediakan neraka yang menyala-nyala bagi sesiapa yang mendustakan hari kiamat. Siapa tak percaya berlakunya hari kiamat dan hari kebangkitan ini, hari kita dihitung segala amal, maka Allah Ta'ala janji neraka yang menyala-nyala menunggu mereka. Dan apabila neraka itu mereka lihat dari tempat yang jauh, mereka mendengar kegeramannya ataupun dengan suara yang menyala-nyala itu, mereka akan rasa takut. Tuan-tuan. Dan Nabi SAW menyebutkan dalam hadis riwayat Imam Muslim, neraka Jahannam pada hari kiamat akan didatangkan. Ia memiliki 70,000 tali. Pada setiap talinya terdapat 70,000 malaikat yang akan menariknya. Kita minta dijauhkan oleh Allah, tuan-tuan. Jangan ambil remeh. Jangan ambil remeh. Jangan pandang dosa tu kecil. Dosa kecil je Ustaz. Jangan cakap macam tu. Kita kena fikir dengan siapa kita buat dosa tu. Dosa-dosa kecil dikumpul-kumpul akan jadi dosa besar. Maka pada hari itu barulah mereka ingat untuk berbuat kebajikan dan untuk beramal saleh. Jadi apa guna lagi penyesalan pada hari itu? Penyesalan yang terlambat dan tiada gunanya.
Kata ulama tafsir, mereka teringat akan perbuatan mereka atas dunia dahulu, yang mereka buat dahulu. Ingat akan masanya yang tidak dipenuhi dengan ibadah sebaiknya. Ulama-ulama tafsir ni kata, bila malaikat-malaikat ni menarik mereka itu, menarik mereka masuk ke dalam neraka, nak campak dalam neraka, waktu ditarik itu mereka ingat dosa apa yang mereka buat. Adapun dosa-dosa yang kita lakukan, kita sempat bertaubat pada Allah, kita tak akan ingat. Dosa itu yang kita taubat di dunia ini, sungguh-sungguh kita taubat kerana Allah Ta'ala, akan dipadam oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam rekod kita. Adapun dalam ayat ini, dalam menerangkan hadis Nabi SAW ini, ada 70,000 tali yang akan menarik. 70,000 tali itu adalah 70,000 malaikat yang akan menarik hamba-hamba Allah Ta'ala ke dalam neraka. Na'udzubillah min zalik. Dan alangkah baiknya kiranya aku dahulu mengerjakan amal saleh untuk hidupku ini. Dalam ayat yang ke-24 disebut, yaqulu ya laitani qaddamtu li hayati. Mereka penuh penyesalan di hari akhirat. Alangkah baiknya kalau aku dahulu sediakan amal-amal baik untuk hidupku dekat sini. Ni tengah-tengah kena seksa ni, baru cakap keluar pada mulanya, menyesal dulu aku tak pergi masjid, menyesal dulu tinggal puasa, menyesal dulu main judi. Ni disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, penyesalan. Dia menyesal. Dan dia kata pula, kalau eloknya kalau aku buat amal soleh dulu. Eloknya nak menyesal sekarang, tuan-tuan. Dah meninggal dunia, tak boleh lah. Dan firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala tentang penyesalan yang tidak berguna ini, qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah hatta idza ja'atuhumus sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Sungguh telah rugilah orang-orang yang mendustakan pertemuan mereka dengan Tuhannya, tak percaya dia bertemu dengan Tuhannya. Sehingga apabila hari kiamat datang kepada mereka dengan tiba-tiba, mereka berkata, alangkah besarnya penyesalan kami terhadap kelalaian kami tentang kiamat itu, sambil mereka memikul dosa-dosa di atas punggungnya. Ingatlah amat buruklah apa yang mereka pikul itu. Jadi orang-orang yang melakukan kerosakan, kekufuran di muka bumi Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini akan menyesal di akhirat kelak. Okay? Jadi tuan-tuan, sebagai penutupnya, tuan-tuan boleh lihat nanti dalam surah Al-Fajr, bermula ayat 27 hingga ayat ke-30, bagaimana kegembiraan orang-orang yang beriman. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut mereka, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Dan wahai jiwa-jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan hati yang puas lagi diredai. Kita kena reda hidup dekat dunia ni. Kita kena reda apa sahaja ya Allah Ta'ala telah takdirkan kepada kita, takdir yang baik maupun yang buruk. Takdir yang baik kita bersyukur, takdir yang tidak baik kita sabar dan yakin Allah Ta'ala nak bagi sesuatu pada kita, nak ajar kita, tarbiyah kita. Bersungguh-sungguh doa pada Allah, jangan putus asa. Maka masuklah ke dalam jannah jemaah hamba-hambaku dan masukkanlah ke dalam syurgaku. InsyaAllah mudah-mudahan kita tergolong di kalangan orang-orang yang gembira di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dijemput oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam keadaan Allah redha kepada kita dan kita redha kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, dan kita dijauhkan daripada golongan yang kufur engkar terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala
dan dijauhkan daripada penyesalan yang berpanjangan, sesalan yang tiada gunanya. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi husr. إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات توصلوا بالحق وتوصلوا بالصبر. تقبل الله.